Bola sepak di Sukan SEA 2021 akan bermula dari 6 Mei hingga 22 Mei 2022. Malaysia telah diundi dalam kumpulan B bersama Thailand, Kemboja, Singapura dan Laos. Manakala kumpulan A terdiri daripada Vietnam, Indonesia, Myanmar, Filipina dan Timor Leste. Dua pasukan teratas bagi setiap kumpulan akan mara dan layak ke separuh akhir sehinggalah peringkat akhir bagi merebut pingat emas temasha. Berikut merupakan senarai jadual bagi setiap perlawanan termasuk yang melibatkan aksi perlawanan antara pasukan Malaysia mengikut waktu Malaysia. 7 Mei 2022 Sabtu, Thailand menentang Malaysia pukul 8 malam. 11 Mei 2022 Rabu, Malaysia menentang Laos pukul 8 malam. 14 Mei 2022 Sabtu, Singapura menentang Malaysia pukul 5 petang. 16 Mei 2022 Isnin, Malaysia menentang Kemboja pukul 5 petang. 19 Mei 2022 Khamis, separuh akhir. Juara kumpulan A menentang naib juara kumpulan B pukul 5 petang. Juara kumpulan B menentang naib juara kumpulan A pukul 8 malam. 22 Mei 2022, Ahad, perlawanan penentuan pingat gangsa dan perlawanan akhir.